Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. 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 Walillahil hamd. Alhamdulillah, pada pagi ini masih kita diberikan taufik dan hidayah. Kita masih lagi dalam keadaan Islam, dan pada sahabat yang berislam, insyaAllah kita doakan sama-sama semoga mereka dapat bersama kita mengucap syahadah, insyaAllah. Jadi pagi yang mulia ini saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Andai ada kesalahan ataupun kesilapan saya, dan mohon agar sama-sama kita saling bermaafan, insyaAllah. Pada tahun ini adalah tahun yang lain sikit daripada tahun yang sebelumnya, sebabnya kita dalam tempoh PKPB. Mana yang tak dapat balik tu banyak-banyakkan bersabar, mana yang tak dapat balik tu sama-samalah kita berjumpa di online. Alhamdulillah kita masih ada cara untuk berhubung, iaitu melalui WhatsApp, aplikasi Zoom dan sebagainya. Okey, hari ini hari 1 Syawal. Jangan ada pula yang berpuasa, tak boleh, haram. Mana yang ada kekuatan tu, insyaAllah hari 2 Syawal kita boleh berpuasa. Lagi mudah berpuasa pada musim yang macam ni, sebabnya kurang dia punya undangan ke rumah tu, undangan rumah terbuka tu kurang. So kita boleh habiskan puasa 6 tu dalam tempoh mungkin seminggu ni. Itu saja daripada saya. Pesanan akhir, sama-samalah kita menjaga, kita jaga kita di musim PKPB ni. Saya berpesan kepada sahabat semua masih menggunakan face mask semasa di luar rumah, semasa bertemu dengan orang ramai, dan cuci tangan macam biasa, guna hand sanitizer ataupun guna sabun ikut apa yang KKM pesan tu, 20 saat 20 second cuci tangan, insyaAllah. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.